Hadirin hadirat sidang jemaah yang merupakan bakal-bakal penghuni syurga yang dirahmati oleh Allah dan disayangi oleh nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi malam ni suara ustaz agak serak-serak basah ya, ala-ala suara Ramli Sarip ya. Kalau Ramli Sarip ada malam ni, nescaya dia akan berkata, "Ustaz, kita geng." Ya, subhanallah. Namun ala kulli hal masih ada suara ya. Syukur. Ini merupakan satu nikmat daripada Allah, kerana ada saudara-saudara kita di luar sana langsung tak ada suara. Mereka bisu ya. Mereka berkomunikasi menggunakan bahasa isyarat ya. Masya-Allah. Jadi syukur atas limpahan nikmat Allah yang begitu banyak, yang tak terkira banyak, yang tak terhitung banyaknya ya Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan jika kamu nak menghitung nikmat-nikmat Allah, pasti kamu tak akan mampu untuk menghitungnya. Marilah kita bersyukur banyak-banyak pada Allah atas semua nikmat-nikmat kurniaannya ini ya Allah ya. Satu malam Aisyah radhiyallahu anha melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam solat malam hingga bengkak-bengkak kaki ya. Masya Allah. Aisyah pun berkata, "Ya Rasulullah, engkau Habibullah, engkau maksum dah diampuni dosa-dosa kamu yang lalu, sekarang dan yang akan datang. Kenapa engkau masih solat sampai begini teruknya?" Dijawab oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, "Ya Aisyah, wahai Aisyah, afala akuna abdan syakura? Bukankah aku ini termasuk di kalangan hamba-hamba Allah yang bersyukur?" Masya Allah ya. Nabi solat malam sampai pecah-pecah tumit kaki, sampai bengkak-bengkak kaki, bukan sebab Nabi nak pahala, bukan sebab Nabi nak Allah ampuni dosa, sebab Nabi tak ada dosa, tapi Nabi melakukan sedemikian semata-mata nak melahirkan setinggi-tinggi rasa syukur pada Allah yang tak terhingga atas semua nikmat pemberiannya yang tak terhingga banyak ya Allah. Marilah kita sama-sama jadi hamba Allah yang bersyukur atas semua nikmat-nikmat ya pemberiannya. Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Segala puji-pujian hanyalah untuk Allah yang dengan nikmat-nikmatnya itu sempurnakanlah kebaikan-kebaikan ya. Alhamdulillah. Baik. Malam ni buka muka surat 73 hadis yang ke-76. Tajuknya mengambil upah dari ruqyah ya. Mengambil upah dari ruqyah. Maksudnya kita menerima upah daripada khidmat ruqyah kita pada orang, atau barangkali kita sendiri mengenakan yuran ya, atau pembayaran. Baik, bismillahirrahmanirrahim. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna nasan min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam atau ala hayyin min ahya'il Arab falam yaqruhum fabainama hum kadhalika idh ludigha sayyidu ulaika faqalu hal ma'akum min dawa'in aw raqin faqalu innakum lan taqruna wa la naf'al hatta taj'alu lana ju'lan faj'alu lahum qati'an min asy-sya'i faj'ala yaqra'u bi ummil Qur'an wa yajma'u buzaqahu wa yadfilu fabara'a fa'atau bisya'i faqalu la na'khudhuhu hatta nas'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fasa'aluhu fadhahika wa qala wa ma adraka annaha ruqyatun khudhuha wadribu li bisahmin. Baik, terjemahan hadis dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu menceritakan beberapa orang dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam telah singgah di satu kawasan penempatan Arab. Penduduk di situ enggan menerima mereka sebagai tetamu. Tiba-tiba pemimpin mereka telah disengat atau dipatuk ular ataupun kala jengking. Mereka pun bertanya rombongan sahabat tadi, "Apakah ada bersama kamu ubat atau orang yang boleh meruqyah?" Rombongan sahabat itu menjawab,
tetapi tadinya kamu enggan menerima kami menjadi tetamu. Kami tidak akan mengubati atau meruqyahnya, melainkan kamu semua memberikan suatu pemberian untuk kami. Penduduk kampung tersebut sudi memberikan mereka potongan dari daging kambing. Lalu Abu Sa'id membacakan surah Al-Fatihah dengan menghimpunkan air liurnya dan meniupkan, yakni ke tempat sengatan tadi, dengan sedikit air ludah. Lalu sembuhlah pemimpin kaum tadi. Penduduk kampung memberikan mereka kambing. Mereka berkata, kita tidak akan memakannya, melainkan setelah kita bertanya Nabi SAW. Mereka pun bertanya Nabi. Nabi ketawa dan berkata, bagaimana kamu tahu surah Al-Fatihah itu adalah ruqyah? Makanlah dan berikan sebahagian untukku. Sahih Al-Bukhari dalam kitab At-Tib. Subhanallah, ya. Jadi hadis ini dalil keharusan mengambil upah, ya, daripada khidmat meruqyah orang sakit, ya. Maksudnya apa? Nabi mengizinkan untuk sahabat-sahabat tadi makan kambing, ya, yang mana asalnya sahabat mensyaratkan pada orang yang nak merawat ketua kaum dia tadi yang disengat binatang berbisa, kala jengking atau pada patuk ular tadi, dia kata boleh, tapi dengan syarat. Masya Allah, ya. Lalu mereka pun setuju dengan syarat tersebut. Tiba-tiba bila dah ada ruqyah, baca Fatihah je tuan-tuan. Ini juga menjadi dalil nak meruqyah orang-orang yang disengat binatang berbisa. Ayatnya ialah Ummul Kitab, ya, surah Al-Fatihah. Itu ruqyah untuk sengatan binatang berbisa. Masya Allah, mudah kan? Dah hafal kan? Alhamdulillah, boleh beramal lepas ini insya-Allah, ya. Subhanallah. Jadi dengan izin Allah sembuh. Bila sembuh, terpaksalah penduduk kampung tadi bagi sebagaimana telah dijanjikan, ya, seekor kambing. Tapi bila sahabat Nabi menerima upah seekor kambing tadi sebagaimana perjanjian awal, mereka tak berani nak makan. Sehinggalah kita kena tanya Nabi dulu, tanya Rasulullah dulu. Bila tanya Rasulullah tentang perkara tersebut, Nabi ketawa, ya. Nabi ketawa. Cuma Nabi tanya, macam mana korang boleh tahu, ya, surah Al-Fatihah itu rawatan untuk apa, ruqyah untuk binatang berbisa? Betul, Nabi kata, makanlah, ya, makanlah sebahagiannya, ya. Dan berikan sedikit sebahagiannya untukku. Masya Allah. Maknanya apa? Harus boleh. Kalau tak boleh, mesti Nabi dah larang. Kalau tak boleh, pasti Nabi tak akan ambil walaupun sedikit daripada bahagian kambing tadi, ya. Masya Allah. Masya Allah, ya. Jadi ada keharusan, ya. Jadi kalau ada kawan-kawan kita, dia tukang bekam ke, tukang urut ke, tukang refleksologi ke, tukang apa lagi, buat hidrologi, apa-apa sajalah rawatan, ya. Rendaman kaki ke, mandi sauna, apa saja. Jadi kalau dikenakan bayaran, kita kena ikhlaskan hati, sebab memang ada keharusan di situ, ya. Tidak ada larangan. Masya Allah. Baik, kita lihat ulasan hadis. Berdasarkan hadis ini, jumhur ulama memutuskan. Jumhur ni maknanya sebahagian besar ulama atau majoriti ulama memutuskan keharusan mengambil upah atas khidmat mengajar Al-Quran. Mazhab Hanafi menyanggah jumhur, di mana menurut pandangan mereka tidak harus mengambil upah mengajar Al-Quran, kerana ia adalah ibadah dan pahalanya ditanggung oleh Allah Ta'ala. Adapun membaca Al-Quran untuk tujuan ruqyah diharuskan mengambil upah kerana ia masuk dalam bab mengubati, bukan mengajar. Ya. Masuk bab mengubati, ya, bukan mengajar. Masya Allah. Ini cuma mazhab Imam Hanafi je lah. Tapi jumhur ulama lain mengharuskan, tak ada masalah. Hatta kita mengajar Al-Quran pun boleh kita mengambil pembayaran, ya, mengambil upah daripada khidmat kita mengajar Al-Quran. Memang ada hadisnya tentang itu. Baik, ini dipetik daripada kitab Fathul Bari, Imam Ibn Hajar.
bab ma yu'ta fi ruqyati ala ahya'il arab bi fatihatil kitab. Baik. Itu yang pertama, ya. Dalil tentang keharusan mengambil upah daripada khidmat meruqyah. Subhanallah. Ingat lagi tak apa itu ruqyah? Kita dah belajar bulan yang lalu, ya. Ruqyah itu adalah bacaan-bacaan, ya, sama ada Al-Quran ke atau zikir ke atau doa-doa yang maksud ke atas pesakit. Itu dia ruqyah, ya. Itu dia ruqyah. Baik. Dan Imam Ibnu Hajar rahimahullah telah membahaskan keharusan ruqyah itu ada tiga. Tiga. Ada tiga ni harus ruqyah. Kalau tak ada ketiga-tiga ataupun dua daripada tiga atau salah satu daripada tiga, maka jatuh haram, hukum ruqyah tadi, tidak menjadi harus lagi. Itu telah kita pelajari bulan yang lalu. Baik, lihat muka surat 75 hadis yang ke-77, ya. Tajuknya ruqyah untuk al-ain, ya. Ruqyah untuk al-ain. Bismillahirrahmanirrahim. An Aisyah radhiyallahu anha qalat amaroni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au amara ayyustarqa minal ain. Dari Aisyah radhiyallahu anha menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruhku atau baginda menyuruh untuk diruqyah dari al-ain. Sahih Al-Bukhari dalam kitab At-Tib. Jadi Nabi suruh diruqyah ke atas orang-orang yang terkena al-ain, ya. Maknanya apa? Al-ain ini satu-satunya ubat untuk merawatnya tak lain, iaitulah ruqyah, ya. Kalau orang terkena penyakit al-ain, barangkali makanlah Panadol, makanlah ubat-ubat klinik, makanlah ubat-ubat hospital, barangkali tak ada kesan sama sekali. Barangkali begitu. Kerana Nabi bagi tahu ubat untuk orang terkena penyakit al-ain adalah ruqyah. Nabi suruh ruqyahkan kepada orang-orang yang terkena penyakit al-ain. Masya Allah. Hadis ke-78. Bismillahirrahmanirrahim. An Ummi Salamah radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ra'a fi baitiha jariyatan fi wajhiha saf'atun faqala astarqu laha fa inna biha an-nazrah. Dari Ummu Salamah radhiyallahu anha menceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat di rumahnya, yakni rumah Ummu Salamah, seorang hamba perempuan yang mukanya berubah dari warna asalnya. Lalu baginda berkata, mintalah dibacakan ruqyah untuknya kerana ia telah terkena ain, yakni pandangan mata. Sahih Al-Bukhari dalam kitab At-Tib. Masya Allah, ya. Jadi Nabi suruh dibacakan ruqyah pada wanita yang terkena al-ain tadi. Subhanallah. Baik, hadis 79. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala al-ainu haqq wa naha anil washmi. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu menceritakan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bersabda, al-ain adalah benar dan baginda menegah dari tatu. Sahih Al-Bukhari dalam kitab At-Tib. Jadi penyakit ain itu benar. Nabi kata al-ain haqq. Penyakit ain itu benar. Siapa yang bagi tahu ni? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi persoalannya, apa benda lah penyakit al-ain itu, ya? Subhanallah. Apa benda lah penyakit al-ain itu, ya? Kalau orang kena sihir, kita biasa dengar. Kalau orang kena santau, kita biasa dengar. Kalau orang ada saka, kita biasa dengar. Kalau orang kena gangguan makhluk halus, kita dah selalu dengar. Kalau orang kena isteriak, bersepah-sepah banyak. Masya Allah, ya. Terutama dekat sekolah-sekolah, dekat asrama, ya. Masya Allah.
Kalau al-ain pula macam mana? Oh, ya, apa benda Ustaz al-ain? Apa benda? Baik. Kita lihat ulasan hadis, ya. Yang pertama, al-ain bermaksud. Sebelum tu ainun, dari sudut lughah apa? Ainun ni bahasa Arab. Ainun mata. Saya ingat lagi masa Ustaz sekolah rendah dulu. Ya, sekolah petang, sekolah agama petang, SRA, sekolah rendah agama. Kami hafal. Hafal, masya-Allah, ya. Ainun mata, uzunun telinga, anfun hidung, pamun mulut, unukun tengkuk, sya'run rambut. Masya Allah. Sampai ketua ingat tuan-tuan. Padahal hafal masuk umur 10 tahun, 11 tahun. Sampai ketua ingat tuan-tuan. Subhanallah. Ya, sebab itulah pepatah Arab menyebut menghafal masa kecil seperti mengukir atas batu. Menghafal ketika usia tua seperti mengukir atas air. Apa maksud mengukir atas batu? Dia kekal terpahat dalam ingatan. Sebab tu surah-surah lazim yang kita hafal hingga ke hari ini sebenarnya kita dah baca masa kecil dulu. Masa umur kita mungkin 7, 8, 9, 10 tahun. Ingat sampai sekarang tuan-tuan. Masya Allah. Sebab menghafal masa kecil macam mengukir atas batu. Bila ukir atas batu dia kekal terpahat, ya. Mungkin berpuluh tahun, bahkan mungkin beratus tahun dia kekal. Tapi menghafal waktu usia tua seperti mengukir atas air. Macam mana kalau kita tulis atas air? Baru tulis ada padam, baru tulis ada padam, baru tulis ada padam. Jadi macam mana caranya? Ya. Caranya bukan tak boleh menghafal. Di usia-usia seperti kita boleh, tapi kena diulang-ulang. Lagi banyak ulang, lagi kuat ingatan, ya. Kena banyak ulang. Ada satu kaedah masa Ustaz belajar dulu hafalan secara pantas, ya. Dia kadang-kadang minta maaf, Ustaz ikut satu kaedah tikrar. Tikrar makna mengulang-ulang. Ya, ada dia punya mashaf. Direka cipta untuk kita dapat hafal. Tapi ambil masa agak panjang, tapi bila dah hafal tu dia melekat, ya, masya-Allah. Jadi sebenarnya kadang-kadang ada surah-surah ayat dalam Quran ni kita tak perlu hafal pun. Tapi disebabkan kita mengulangi banyak kali dan hari-hari kita baca, akhirnya terhafal walaupun kita tak ada usaha nak menghafal. Contoh surah Yasin. Mungkin sejak kecil sampai sekarang kita tak pernah usaha untuk hafal Yasin. Tapi disebabkan setiap malam Jumaat kita baca, lama-lama automatik terhafal dengan sendirinya. Contohnya surah Al-Mulk. Nanti kita akan baca insya-Allah lepas Isya, tabarakalladzi. Kita tak pernah ada usaha pun nak hafal surah Al-Mulk. Tapi disebabkan dah menjadi kelaziman, setiap malam lepas Isya surah An-Nur bawa atau pimpin kita sama-sama baca surah Al-Mulk, akhirnya kita terhafal tuan-tuan. Walaupun kita tidak menghafal, kita terhafal. Masya Allah. Jadi kena diulang-ulang sesuatu. Lagi banyak kita ulang, lama-lama dia akan terpahat dalam ingatan secara tak langsung, ya. Masya Allah. Itu lebih baik, ya. Lebih kekal lagi berbanding dengan kita usul untuk hafal, tapi kadang-kadang bila kita tak amal, dihilang balik, ya. Subhanallah. Baik. Jadi al-ain bermaksud pertama, renungan mata dari musuh atau dari orang berhasad yang menyebabkan orang yang dipandang mendapat sakit, ya. Masya Allah. Ini dipetik daripada kitab An-Nihayah. Ni renungan mata dari musuh ataupun orang yang berhasad dengki. Masya Allah. Kadang-kadang pandangan matanya menjadi asbab kita jatuh sakit, namanya al-ain. Masya Allah, ya. Sebab tu bila kita ada apa-apa kelebihan Allah bagi, tak perlulah kita terlalu pamer. Sebab kalau kita pamer, walaupun kita nak nyatakan kita sudah dah kaya, kita dah senang, kita dah mewah, contoh, sebenarnya tak semua orang suka dengan apa yang ada pada kita. Bahkan dalam ramai-ramai itu pasti ada yang berhasad dengki, pasti ada yang sakit hati, pasti ada yang tak senang. Kan orang dengki itu dia senang tengok orang susah, dia susah tengok orang senang. Kalau saudaranya mendapat kesenangan, dia jadi susah hati.
Tapi kalau saudaranya dirundung malam, dia senang hati, dia bergembira. Itu dia orang dengki, ya. Sepatut kita sesama muslim, sesama saudara, ya, bila kawan kita dibagi nikmat, kita turut bergembira atas nikmat yang dikecapi oleh saudara kita. Bila saudara kita ditimpa musibah, kita pun turut berduka atas musibah yang menimpa saudara, ya. Kerana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman seseorang daripada kamu sehinggalah dia mengasihi saudaranya seperti mana dia mengasihi dirinya sendiri. Masya Allah, baru sempurna iman kita, ya. Selagi tak ada perasaan itu, iman kita belum sempurna. Masya Allah. Sepatutnya bila saudara kita bergembira, dapat kesenangan, kita turut tumpang gembira, ya. Syukur. Bila saudara kita ditimpa kesusahan, musibah, kita pun turut berduka. Masya Allah. Baik. Yang kedua, buku surat sebelah. Okey. Atau tadi pandangan mata daripada pihak musuh ataupun orang yang hasad dengki pada kelebihan kita. Yang kedua, atau seseorang memandang kepada sesuatu dengan berasa takjub melihatnya, lalu pandangan takjubnya itu menimbulkan mudarat kepada benda yang dipandang itu. Dipetik dalam kitab Minhatul Bari, ya. Masya Allah. Rupa-rupanya kadang-kadang ain itu terjadi bukan asbab orang hasad dengki, tak, ya. Tak ada apa-apa pun, tiba-tiba kita boleh terkena ain, ya. Sebab apa? Kerana orang yang kagum, rasa takjub dengan kelebihan yang ada pada kita, dia tidak menyebut nama Allah waktu dia rasa takjub tadi, ya. Itu pun boleh jadi asbab kita terkena al-ain. Sepatutnya kita kalau takjub dengan sesuatu, kita kena susuli, sebut nama Allah, mesti. Subhanallah, hebatnya dia. Masya Allah, cantiknya dia. Allahu Akbar, gagah perkasanya dia. Allah, luar biasanya, ya. Jadi kalau kita kagum ke, kita takjub dengan sesuatu, kita kena sebut nama Allah, insya-Allah. Sesuatu yang kita kagum tu tak akan terkena al-ain. Tapi kalau kita wow, silap-silap orang yang tu memang dia naik wow bulan, tak, maksudnya ada harapan terkena al-ain, ya. Masya Allah, ya. Masya Allah. Jadi biasakan diri kita sebut nama Allah. Setiap kali rasa kagum, takjub dengan sesuatu, sebut nama Allah. Dan dia bukan rasa takjub pada individu, pada seseorang itu sahaja. Bahkan harta yang dimiliki oleh individu tertentu juga boleh mengakibatkan pemiliknya terkena al-ain. Contoh, ada orang masuk taman perumahan kita, kan, dia bawa Ferrari, Spider, dahsyat. Ataupun dia bawa Lamborghini Aventador, ya. Ataupun dia bawa bag Bugatti Veyron, apa, dahsyat. Ataupun dia bawa Rolls Royce, apa lagi lah sambungannya, siapa tak ingat, kan. Subhanallah. Tiba-tiba kita rasa kagum dengan kereta yang masuk taman perumahan kita, kita tak sebut nama Allah. Nanti yang terkena al-ain bukan kereta tu, tuan-tuan, pemilik kereta tu yang terkena al-ain. Masya Allah, tuan-tuan. Sebab tu kagum dengan apa saja, sebutlah nama Allah, InsyaAllah tak akan terkena al-ain, ya. Kita berhenti seketika laluan untuk azan isya. Falyatafaddal mashkura.
درجة العالم ترفع في مقام الحمد لله إنك لا تخلف الميعاد والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله. Baik, kita masuk yang kedua. Tadi puncanya kita dah tahu apa punca al-ain tadi. Yang kedua, cara mengubati al-ain, cara nak ubat dia, nak rawat dia macam mana. Yang pertama, orang yang mengakibatkan al-ain, yakni mudarat al-ain itu datang dari matanya, hendaklah membasuh anggota-anggotanya, iaitu wajahnya, dua tangan, dua siku, dua lutut dan jari-jari dua kakinya, serta bahagian dalam kain izarnya, yakni kain sarungnya, iaitu bahagian yang mengenai kulit, dibasuh dan airnya ditadah ke dalam bekas, ya. Kemudian disiramkan ke atas orang yang terkena al-ain, akan sembuh dengan izin Allah, ya. Dipetik dari Sahih At-Tib An-Nabawi halaman 135 sampai 138, ya. Jadi kaedah pertama ni, dengan kata lain, dimandikan sahaja orang yang menjadi penyebab kepada seseorang itu terkena al-ain. Dia mandi, tadah air mandiannya, bekas air mandiannya itu disiram pada orang yang terkena al-ain, ya. Masya Allah. Agak-agak senang ke susah, tuan-tuan? Susah, ya. Susah nak apa? Nak mengenal pasti siapa menjadi penyebab orang tu terkena al-ain. Macam mana kita nak cari? Susah, tuan-tuan, ya. Agak sukar, ya. Tapi kalau di peringkat asrama sekolah mungkin boleh cari. Ya. Contohnya Fatimah. Oh, Fatimah. Dia tak sedar diri. Ataupun sedar apa, dia macam hilang ingatan. Dia jadi pelik, racau-racau. Mungkin dia terkena al-ain. Macam mana nak cari siapa menjadi punca terkena al-ain? Jadi mungkin warden boleh main peranan, warden asrama. Tu asrama perempuan. Warden asrama lelaki, ya. Waktu malam dia jangan tidur. Ketika mana pelajar lelaki semua dah tidur, dia jangan tidur. Sebab apa? Dia nak mengenal pasti, nak buat pengecaman siapa menjadi punca Fatimah tadi terkena al-ain. Tiba-tiba pukul 2:30 malam, ya, 2:30 pagi atau malam, ya, ada pelajar lelaki tu dia mengigau. Dia menyebut-nyebut nama Fatimah. Fatimah, oh Fatimah. Contoh. Dan dapat tangkap. Barangkali dialah punca Fatimah terkena al-ain. Sebab angaunya membawa sampai tidur, sampai mimpi. Dahsyat. Dia bukan angau waktu kehidupan biasa di luar, bahkan dalam tidur pun termimpi-mimpi. Tu orang kata penyakit angau, ya, angau. Mamat tadi dia kata penyakit angau. Itu yang dikata apa? Makan tak kenyang, tidur tak lena, mandi tak basah. Mamatlah orangnya. Contoh. Angaunya sampai bawa dalam mimpi tersebut Fatimah, mungkin dia. Jadi kalau dia dapat dapat pengecaman mamat ni, besok suruh mamat tu mandi. Air mandiannya ditadah, air mandian itu disiramkan pada tubuh badan si Fatimah tadi. InsyaAllah mujarab, ya. Ini salah satu kaedah masya-Allah, ya. Ini ulama yang tulis, ya. Baik. Yang kedua pula, macam mana caranya? Okey, yang kedua, dibacakan ar-ruqyah untuk mengubat al-ain. Antaranya ayat 51 dari surah Al-Qalam, ya. Ayat 51 daripada surah Al-Qalam. Okey. Nanti tuan-tuan boleh buka surah Al-Qalam. Surah Al-Qalam ni lepas surah Al-Mulk, ya. Lepas surah Al-Mulk ayat 51 dibacakan pada orang yang terkena al-ain. Yang ketiga pula, orang yang mengakibatkan al-ain mengambil wuduk, kemudian air wuduknya disiramkan ke atas mangsa yang terkena al-ain. Ini lebih mudah sebab ambil wuduk saja. Kalau yang pertama tadi, dua siku, dua kaki, dua lutut, dan senang cerita mandi je lah. Mandi, tak ada airnya, disiram pada orang terkena al-ain.
Kaedah ketiga ni, orang menjadi punca seseorang itu terkena ain, memadai dia berwuduk saja. Dia tak ada air bekas wuduk, lalu disiram pada orang terkena al-ain. Ini lebih mudah. Namun cara yang paling mudah tentulah cara yang kedua tadi, diruqyahkan. Sebab cara pertama dan cara yang ketiga, sebab nak cari orang menjadi punca seseorang terkena ain, itu yang jadi kesusahan, kerumitan pada kita nak mengenal pasti. Kalau tersilap kita dah tuduh sembarangan tanpa bukti. Contoh. Tapi anda kata dapat kenal pasti, jadi mudah kerja. Tapi kalau tak dapat kenal pasti, cara paling mudah kita ruqyahkan sahaja, ya. Baca surah Al-Qalam ayat 51. Nanti tuan-tuan boleh buka, ya. Dibaca. Baca tu macam-macam kaedah. Sama ada baca 7 kali ke atas si pesakit tadi, lepas tu hembus pada wajahnya dan seluruh anggota tubuh badan, ataupun dibacakan pada air, ya. Contohnya air, buka penutupnya, dibacakan surah Al-Qalam ayat 51 tadi sebanyak 7 kali, ditiup. Lepas tu sebahagian air disapukan pada wajah orang yang terkena al-ain, yang selebihnya minta dia minum pun boleh, ya, dengan izin Allah. Jadi alhamdulillah, ya, kita dapatlah sedikit ilmu ataupun pengetahuan pada malam ini berkaitan dengan rawatan untuk orang terkena penyakit al-ain. Juga tentang keharusan mengambil upah daripada khidmat kita meruqyah, ya, orang-orang yang sakit, ya. Wallahu alam. Yang baik datang daripada Allah, yang lemah datang daripada kelemahan diri ustaz dengan izinnya juga. Kalau ada semua di ladang, boleh kita tumpang mandi. Kalau ada umur panjang, insya-Allah kita jumpa lagi. Baik tuan-tuan, sebelum pulang macam biasa, tabung-tabung surau dapatlah kita isi untuk memenuhi tabung simpanan saham negeri akhirat. Hakikat keuntungan tu kembali untuk diri kita juga di hari akhirat. Dan di luar sana, siapa-siapa nak support barang Ustaz Bak, boleh dapatkanlah, ya. Antara istimewa Ustaz malam ni bawa madu hutan Pahang, juga madu tualang dari hutan Pahang, ya, asli 100% insya-Allah. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.